Pihak sekolah perlu merujuk kepada pihak polis terlebih dahulu sebelum mengeluarkan sebarang notis pemakluman atau peringatan mengenai insiden dikaitkan dengan kes cubaan menculik murid. Notis umpamanya terutama berita tidak benar hanya akan menimbulkan kegusaran. Sebab bila sekolah keluarkan, kadang-kadang ibu bapa ni bukan fikir dalam kawasan sekolah saja. Dekat taman perumahan, anak nak pergi kedai dan sebagainya. Dan ini boleh menimbulkan kerisauan dalam kalangan ibu bapa. Sebab itu saya kata pihak sekolah, kita dah minta supaya rujuk kepada pihak polis, maklumkan kepada kami kalau nak keluarkan peringatan supaya ianya tak jadi satu kerisauan baru dalam masyarakat. Yes, kita perlu beringat. Pada masa yang sama, kita perlu pastikan supaya ianya tidak menimbulkan kerisauan dalam kalangan ibu bapa. Beliau pada masa sama mengharapkan pihak sekolah terus menerapkan aspek keselamatan. Dato' Dr. Razi menyatakan demikian ketika mengulas kewajaran pihak pengurusan sekolah mengeluarkan notis peringatan berhubung kes colik di kawasan persekolahan.